Double kill, headshot, headshot. Dua kali headshot. Ah ni. Ah, triple kill, triple kill. Assalamualaikum dan kembali bersama saya di channel Azim Official. So, hari ni aku akan buat gameplay bermain game COD Call, iaitu Call of Duty Mobile. Ya, game Call of Duty Mobile tahun lepas dia keluar. Aku dah pernah main sampai veteran, lepas tu aku tak main. Aku ada mode baru aku tengok dalam Play Store, mode zombie. Okay guys, kita sudah masuk ke dalam gamenya. So betul lah, ada mode baru iaitu mode zombie, ada mode multiplayer dengan battle royale. Battle royale ni macam ala-ala game, macam ala-ala PUBG. So aku nak main game multiplayer dulu. Ni je aku nak kena setting-setting dulu. Sumpah dah lama je tak main game ni. Ni main game bila first dia keluar terus download tau. Sebab dah siap-siap register kan. Dia punya tengok dia punya apa tu, tengok dia punya trailer macam best, so aku pun download lah. Register pas bila keluar tu terus download. Langsung saja kita ke gameplay dia. Okay guys, terus ke gameplay ni, jom. Okay, sumpah dah lama dulu tak main game ni. First aku main game ni, seperti mana aku terus register kan. Sebab dia macam PUBG tau. So macam, macam PUBG boleh kot. Lalu apa? Semua Azim. Oh, dah mati dah. Kat mana orang dia? Aduh, ni. Dah mati dah. Okay guys, dapat satu. Habis. Aduh, sebaik ada orang backup. Dekat belakang. Aduh. Mana? Oh. Jap. Okey, masuk. Waduh guys, mati. Macam nak guna? Citra je aduh. Mak, saya tak guna. Supaya tak mati. Hampir. Langsung isi ammo, Oh, satu je ke bazooka tu boleh guna? Guys, dapat headshot. Dapat guys. Yes. I want it. Mampus, semua mati. Kat belakang. Ini. Yes, headshot. Mantul headshot, guys. Kita dapat mendapatkan headshot. Oh God, please no! No! Aduh! Tanilah pula habis. Sebab tak mati. Memanglah pandai. Mampus. Ni. Mampus. Mari lagi. Apa kau?
Okay, yes. Cepat. Sampai apa? 50. Double kill. Headshot. Dua kali headshot. Ah, ni. Triple. Triple kill. Lagi. Dapat triple kill. Ya Allah. Ni baru mula main dah dapat triple kill eh. Ni namanya melawan bot. Gitu. Mana putar-putar? Ulam dia. Nothing. Oh, ada masa ke? Ya Allah. Ya Allah, membazir. Membazir cepat-cepat. Gila lah, boleh mampus tu. Mana, ada ni. Ush, apa ni? Oh, ni tempat untuk sini. Cepat. Dah. Ni mendapatkan apa ni? Okey, ni tak pernah guna lagi eh. Sentur dia. Sini pas ya. Ya. Mana sini. Cepatlah. Janganlah gerak pandai. Ni. Oh. Sini. Oh, bukan. Mana, bukan ni. Pergilah mampus. Oi. Mati pun kau. Aduh. Sampai 50. Ya Allah. Lagi satu. Go. Allah. Lagi satu. Apa ni? Guerrilla squad. Oh, special force. Kita tengok final camp siapa. Dia tengah tu lah kot tembak-tembak yang drone tadi tu. Leka lagi, mampus. Kena tembak oleh nombor satu player. Aduh, nak kan dia tak tunjuk final camp eh. Dulu dia tunjuk final camp. Ini tak tunjuk. Dia tak mendapatkan MVP. Oh, dulu pun tunjuk tu. Kill berapa. Sekarang tak tunjuk dah. Okay guys, sampai di sini saja video kali ini. Saya harap korang semua enjoy dengan video kali ini. So, jangan lupa subscribe, comment, share and like. So, sampai jumpa lagi di next episode. So, aku mungkin akan main game ni ataupun ya, aku akan tengok lah. Mungkin aku main game ni untuk tunjukkan korang gameplay Battle Royale. Seperti yang aku cakap tadi, seperti PUBG. So, yeah, don't forget to subscribe, guys. Sampai jumpa lagi di next episode. Bye-bye.